supaya saya dapat perkembangkan bisnes saya, perniagaan saya, yang mana sama ni kita tercari-cari sumber-sumber yang mana kita nak dapat. Always buy assets. Because asset will give you return. Setiap peserta akan menerima grant sebanyak RM5,000. Assalamualaikum, saya Bella Zahir, host anda untuk program Penjana Community at SME Bank 3.0. Jadi ini adalah satu platform untuk membantu usahawan-usahawan golongan B40 macam ibu tunggal, asnaf dan sebagainya. Dan untuk pengetahuan korang juga, program ini memberikan kelas-kelas keusahawanan, sokongan, dorongan dan segala-galanya lah yang kita perlukan untuk menjayakan bisnes sehingga ke Menara Gading. Gitu. Jadi kalau kita tengok dekat belakang Bella ni, ada ramai kan peserta-peserta. Sebanyak 249 orang usahawan yang join program Penjana Community ini. Jadi apa kata kita terjah dan tengok gelagat-gelagat peserta Penjana Community kita. Let's go. Abang adalah salah seorang peserta untuk Penjana Community? Ya. Okey, kalau macam tu bagus. Boleh tak abang kenalkan diri daripada mana? Nama Azizul Syafiq daripada Setapak KL. Umur berapa tu? 26. 26. Saya kena panggil adik lah kalau macam tu. Okey, adik. Apa bisnes Azizul? Dah berapa lama dah bisnesnya tu? Saya buat franchise Apam Balik Seri Menanti. Sedapnya Apam Balik? Apa yang Azizul harapkan daripada program ni? Saya dapat meningkatkan lagi saya punya produk, sale, marketing. Macam tu lah. Macam tu lah. So nanti bukan sahaja Abang Balik, mungkin Abang Lenggang pun boleh sekali? Boleh. Boleh juga? Boleh semua, boleh. Alright. Okay, so boleh sambung balik makan bihun Azizul. Silakan. Kak Lila, boleh tak saya nak tahu apa bisnes Kak Lila? Dah berapa lama dah bisnes Kak Lila? Saya buat peniagaan mobile spa baru 6 bulan. Mobile spa 6 bulan, maksudnya Kak Lila pergi ke rumah untuk buat spa. Spa jenis macam mana tu? Saya lebih pada facial. Facial, patutlah kulit Kak Lila cantik sekali. Ya, yeah, begitu. Jadi Kak Lila, untuk program Penjana Community at SME Bank 3.0 ini, ini kali pertama join? Ya, betul. Okay. So apa perasaan Kak Lila bila boleh join program ini? Sangat-sangat gembira dan rasa macam orang kata terpilih tu, kira excited lah. Dia excited. Jadi apa yang Kak Lila harapkan daripada program ni sebenarnya? Supaya saya dapat perkembangkan bisnes saya, perniagaan saya, yang mana sama ni kita tercari-cari sumber-sumber yang mana kita nak dapat. So information juga, macam sekarang ni saya belajar tentang marketing, digital marketing kan. Dan juga account, tu yang penting lah. Apa perasaan Kak Su? Okay, saya, perasaan saya gembira lah sebab saya terpilih. Sebab benda ni kan atas rezeki, betul? Betul. Alhamdulillah, dan saya diterima dan saya ambil ilmu daripada mereka lah. Sebab mereka kan ada antara bank yang menjana peniaga-peniaga kecil lah macam kami semua. So dengar Kak Su cakap nak ilmu, nak tahu apa yang best, jom kita masuk ke dalam. Let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Saya dengan sukacitanya meresmikan program Penjana Community at SME Bank 3.0 oleh You must always pick up the phone. You must always pick up the phone. Apa yang Datuk rasa lepas habis peresmian ni? Saya nampak ni kan, this is a very enthusiastic crowd. Betul. Very, very enthusiastic. Which is very important. Bila kita nak buat sesuatu ni, we have to be there. The passion must be there. Duit tu jangan belanja untuk kata nak buat posting ke Facebook aja. Betul. Gunakan duit tu dengan untuk membeli barang.
Always buy assets. Because assets will give you return. Nah, kalau macam ni, kadang-kadang it give you return but you don't need to spend money so much on those kind of thing. Apa harapan Datuk untuk peserta-peserta kita di luar sana? The most important, you focus, you work hard, you persevere, and makan duit halal. And you pick up the phone. Of course. Jangan lupa bayar hutang. Jangan lupa bayar hutang. Alright, so thank you so much, Datuk. Hari ini kita nak bercakap tentang program Penjana Community at SME Bank. Jadi boleh tak Datuk Wira sharekan kepada penonton-penonton semua apakah itu program Penjana Community at SME Bank? Pada awal tahun 2020, kerajaan terpaksa mengambil pelbagai langkah pencegahan bagi menyelamatkan jutaan nyawa. Walaupun bagaimanapun, usaha murni ini sedikit sebanyak telah menjejaskan kehidupan seharian terutamanya golongan B40 dalam melakukan perniagaan mereka. Terpanggil untuk membantu kerajaan dalam usaha membantu golongan ini, SME Bank selaku agensi di bawah Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi telah mengambil langkah memperkenalkan satu program yang dinamakan Program Penjana Community at SME Bank. Di mana program ini adalah satu program CSR kami ataupun niat korporat kami bagi membantu golongan B40 untuk keluar daripada masalah tersebut. Dan ini juga adalah satu inisiatif yang dilancarkan oleh Kementerian Kewangan Malaysia. Bagi program Penjana Community at SME Bank 1.0 yang lepas, kami telah berjaya melatih 20 orang peserta daripada usahawan mikro B40 yang terdiri daripada pelbagai PPR di sekitar Lembah Kelang seperti PPR, Taman Medan, Petaling Jaya dan juga Jelatik. Boleh tak Datuk Wira sharekan dengan kita apa perbezaan untuk program Penjana Community at SME Bank 3.0 kali ini? Kami telah memperuntukkan dana dalaman sebanyak 1.7 juta ringgit di mana dana ini akan digunakan untuk meneruskan program Penjana Community at SME Bank 3.0. Dan apa menariknya di sini, selain daripada dana dalaman sebanyak 1.7 juta ringgit, kami juga telah memperkenalkan Crowd In Fund di mana 35 buah syarikat telah menyumbangkan dana dan selain daripada itu, kaki tangan bank juga menyumbangkan dana kepada Crowd In Fund ini. Dan melalui dana Crowd In Fund ini, kami telah berjaya mengumpul lebih RM400,000. Dengan RM400,000, lebih RM400,000 ini, kami telah berjaya meningkatkan lagi jumlah peserta seramai 49 orang. Ia telah menjadikan jumlah peserta jadi untuk program pembangunan komuniti SME Bank 3.0 menjadi seramai 249 orang peserta. Dan setiap peserta akan menerima grant sebanyak RM5,000 bagi mereka memperkembangkan lagi perniagaan mereka. Dan bukan itu saja Bella, program Penjana Community at SME Bank 3.0 ini juga sejajar dengan usaha SME Bank untuk menerapkan nilai-nilai ESG dalam perniagaan kami seharian. Nilai ESG itu macam mana Datuk Wira? Nilai ESG itu di segi sumbangan perniagaan kami ataupun aktiviti-aktiviti yang kami lakukan yang ianya memberi impak yang positif kepada alam sekitar, sosial dan juga takdir urus. There you go. Jadi kita nampak banyak penambahbaikan untuk program Penjana Community at SME Bank 3.0 kali ini. Terima kasih banyak-banyak Datuk Wira. Ini baru permulaan tau. Banyak dah kita boleh belajar dan untuk minggu depan manalah tahu banyak lagi business tips and tricks, business hacks yang kita boleh belajar daripada program Penjana Community at SME Bank 3.0 ini. Kalau korang nak tahu, jangan lupa untuk tengok episod minggu hadapan. Sebab apa? Ada peraduan yang menarik untuk korang yang tengah menonton sekarang ini. Okay, so jangan lupa, see you guys next week. Saya Bella Zahir. Assalamualaikum. Satu sistem perakaunan yang memudahkan saya untuk saya masukkan item perniagaan, invoice. TikTok punya algorithm game dia lain. Tapi saya nak fokus dekat you punya. Dulu kita rasa macam tak penting pun. Pertama tu rasa macam malas nak buat lah. Kita rasa kita nak buat macam cara tradisional je lah. So join kat sini, kita kena buat lah benda tu semua.